Apakah yang dikatakan dengan akidah asyairah maturidiyah dan pandangan ustaz tentangnya? Ini pun perbahasan yang tak kunjung sudah panjang mana ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Orang pun sensitif. Cakap, bak akidah asyairah maturidiyah. Oh kita, alisnuh wal jamaah, akidah asyairah maturidiyah, mazhab syafi'i. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang ni, masyarakat di luar sana pun tak tahu pun sebenarnya apa akidah asas mereka dan sebagainya. Haa? Saya sebenarnya lebih cenderung kepada Sistem pembelajaran pendidikan Akidah metodologinya Daripada salafus salih Senang Sekarang ni tolak Tak apa Tolak ke tepi Ibn Taymiyyah Tolak ke tepi Muhammad bin Abdul Wahab Tolak ke tepi Ibn Usaimin Ibn Bah Al-Bani semua. Tolak tolak tak, Kita ambil bagaimana Akidah itu diterapkan dalam pengajian Nabi, sahabat Nabi Tabi'in, tabi'in, tabi'in Stop takat situ Asyairah Maturidiyah dia pun tak sempat dengan tabi'in tabi'ut tabi'in. Pemain lepas tu. Imam Ahmad pun tak masuk situ. Kita tengok apa yang Nabi ajar. Susun atur kerangka poin yang tu tak ada masalah ijtihad. Macam rukun solat lah. Tak Nabi tak ajak sahabat-sahabat duduk ni. Sesungguhnya rukun solat ada 13. Nabi tak ajak aku tu. Kita yang himpun. Ula salat illa bi Fatihatil Kitab. Tak ada solat melainkan dengan Fatihah. Oh yang ni kalau tak tak mayang tak sah. Kalau tak baca Fatihah tak sah solat. Maka dia adalah rukun kepada solat. Nampak? Susun masuk satu, dua, tiga, empat, lima, enam, sampai tiga belas Macam tu juga tawahid tadi ni. Kita tak kata tawahid ni ada tiga sahaja. dah. Kita kata kalau tak percaya, hampa try cek Quran. Sahabat-sahabat Betul-betul ni balik buka Quran Terus tengok Ayat-ayat dalam Quran yang membicarakan tentang Tuhan Tentang Allah Sama ada dengan perkataan Rab Ataupun dengan perkataan Allah Cek tengok Cek tengok Dia tak lari daripada cerita tentang apa yang Allah lakukan Perbuatan Allah Maha luas perbuatan Allah Ciptakan, menghidupkan, mematikan dan sebagainya Dia tak lari daripada menceritakan tentang Perintah agar kita beribadah kepada Allah semata-mata mengesahkannya. Ikhlas hanya kerananya. Dia tak kalah daripada cerita tentang nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Itu yang ada. Buka saja, buka pilih muka surat mana, saya boleh tunjuk. Ayat ni, oh, maksud ni, ayat ni maksud ni, ayat ni maksud ni. Ayat ni dia merujuk pada, merujuk pada beribadah kepada Allah dan mengesahkannya dengan ikhlas. Uluhiyah. Dia merujuk kepada kuasa Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini rububiyah. Dia merujuk pada nama Allah, ini nama Allah, Ar-Rahman Ar-Rahim, sifat Allah. Dia merujuk pada yadullah, tangan Allah. Ini sifat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, saya rasa benda tu sangat clear. Adapun metodologi Asy'ariyah as dan Maturidiyah, kita tak nafikan. Ia terbentuk kerana pertembungan antara pengajian akidah Islam dengan Falsafah Yunan Greek Yang berbicara soal ketuhanan Dengan menggunakan logik akal Oh tu keluar ah, teori-teori ni tu, tu ikan Tu, tu ikan ni Naknya bercontoh lain banyak lagi Tapi ustaz tu dia cerita tentang ikan tu Saya lukis balik apa yang dia lukis dulu Cuma ikan dia tak ada janggut lah Jadi kita mengajar manusia berdasarkan apa? Tapi tapi matlamat tujuan asyairah as maturidah ni matlamat dan objektifnya sangat baik. Apa dia? Tanzih Allah nak sucikan Allah. Prinsip akidah salah pun. Tanzih cuci juga nak suci. Bukan cuci. Nak sucikan Allah daripada perkara-perkara yang tak sepatutnya. Itu prinsip akidah salaf. Cuma akidah salaf asasnya nas. Asas. Basic nas. Semua berbalik kepada nas. Ha yang ni dia nak cuba imbangi metodologi falsafah dengan akidah Islam. Yang tu dia jadi pandangan-pandangan yang pelbagai. Mana PDT, asas pengasas Abu Hasan apa ni Abu Mansur Al-Maturidi dengan Abu Hasan Al-Asy'ari. Abu Hasan Al-Asy'ari pula dia ni ada beberapa peringkat dalam kehidupan dia. Ha dia peringkat pertama dia duduk dengan Pak tiri dia, pak tiri dia Ali Al-Jubai dia jadi Mu'tazilah. Lepas tu peringkat kedua dia terkesan dengan seorang tokoh eh, Muhammad ibn Kilab sehingga terbentuk akidah Kullabiyah. Lepas tu barulah dia bentuk akidah Al-Asy'ariyah. Ada kata dak, dia dua aja, dia Mu'tazilah pergi terus kepada Sunnah. Ahlus Sunnah tu itulah Asy'ariyah. Gabungan pendapat dia tu Pandangan dia dalam isu-isu akidah ni digabungkan dengan eh, Abu Mansur Al-Maturi. Lahirlah sifat 20. Tuan-tuan dan puan sekalian. Kemudian ha, itu antaranya cerita. Kemudian dia tulis dan penulisan dia banyak dan antara yang membuktikan dia kembali kepada akidah salafus salih adalah kitab dia al ibana an usulid diana jelas jelas dia kembali kepada akidah as-salafus salih Terus saya rasa kita sebenarnya buang masa banyak bertengkar dengan isu ni buang masa banyak dakwah jadi, main tuduh orang. Ha, dia ni kata Allah ada tangan macam tangan dia. Dia kata Allah duduk macam duduk dia. Al Sama Allah bersilah dendik lah apa kebalalah. Dia kata Allah macam dia. Tuan-tuan, kita tak pernah kata pun Allah macam kita. Kafir perkataan tu. Tangan Allah macam tangan kita. Sekarang ni, pemikiran yang bercelaru adalah pemikiran apa? Sebab apa apabila berbicara tentang Allah, kalian melihat kepada manusia. Hampa yang terpengaruh. Kenapa apabila berbicara tentang manusia, hampa tak lihat tikui? Ih, kepala macam tikui. Tengok <guluh> contoh. Bila sebut ni, kepala telinga. Ais. Oi. Oh. Uish, macam beroncak. Contoh. Ini macam ni, macam mengkarung. Apa telinga macam ni, macam mengkarung. Apa ni, kepala macam beruk. Contoh, tuan pasti apa? Pasti kita tahu dah perbezaan antara manusia dengan makhluk lain. Haiwan. Kita dah berjaya pisahkan pemikiran kita pecah dua. Cakap pada manusia, automatik binatang lain. Tapi siapa bila berbicara tentang Allah, kita lihat manusia. Asingkan perkara tersebut. Senangnya. Jadi akhirnya, siapa yang keliru? Kita yang keliru. Pasal apa keliru? Kita yang pergi galak, pergi duk kaji buku-buku pasal apa, pasal Tapi usaha tu niat baik tak? Niat Abu Hasan Al-Asha'ari baik. Abu Mansur Al-Maturi berniat baik untuk mensucikan Allah daripada kekeliruan masyarakat ketika itu. Yang mula berbicara, bercakap konsep ketuhanan, berasaskan akal semata-mata. dia salah senanglah ni berkali tinggalkan klaim berkelibat tu ajak semua tinggalkan zaman tu semua kita ajak balik kepada macam mana nabi ajak sahabat berakidah macam mana sahabat ajak tabiin berakidah macam mana tabiin ajak tabi'ut tabi'in berakidah pasal apa kita pilih tiga generasi nabi habaq generasi ini yang terbaik selesai simple lah wallahu alam sebab kalau dak berkelibat habaq sifat 20 lagu ni berkelibat <laughs> <laughs> Jam dia beletih dia tak Rasa macam tak cerdik eh, depa ni. Masyarakat awam faham tak? Sifat ni maksud dia ni sifat ni maksud dia ni, ni, ni isu macam ni ni. Bila kita kata Allah macam ni berarti Allah mengambil tempat. Bila Allah mengambil tempat berarti Allah tu berjisim. Bila berjisim manusia berjisim juga makhluk berjisim juga. Maha suci Allah daripada ni. Tuan-tuan senang aja prinsip Ahlussunnah Wal Jamaah Allah tidak menyerupai segala sesuatu. Selesai masya-Allah. Kita hanya cerita apa yang Allah dan Rasul cerita tentang Allah. Selesai Masya Allah. Kaifiyat bagaimana rupa? A'udzubillah. Tidak ada sesiapa pun mengetahui tentang rupanya. Kaifiyat bagaimana? Tak ada siapa pun tahu. Tangan, tangan, tangan. Wajah, wajah. Bagaimana? Tak tahu bagaimana. Serah kepada Allah. Maha suci Allah daripada menyerupai makhluk. Tak payah pening-pening. Tak payah pening-pening komplikasi. Wallahu a'lam.